tu cakap telefon nasi dagang. Ya sedap. Tak boleh juga ni. Mana buat study dah. Video waktu tengah hari pilih semua ni. Ni semua waktu tengah hari. Malam-malam tak ada. Mana ada mangrove tu malam ni. Agak-agak lah. Oh, hitam oh. Mahal ni. Ni mahal ni. Yang 700 ada. Ditambah double. Sampai mana? Ha? Sampai mana? Back in dulu Mat. Back in dulu. Makan. Baby. Takut. Tuan-tuan dan Sempit. puan-puan, ini adalah penerbangan Asia AK6246 AK6246 tujuan Biasa ke Pulau sempit. Langkawi. Ladies and gentlemen, this is Nampak kecil tapi ramai boleh masuk. Macam sardin. Kita ada cakap KL lah. Cakap KL. Wanat. Back in dulu Wanat. Special untuk IRSM daripada semua team members kami. Selamat Hari Jadi sekali lagi. Wah, dapat hadiah. Nanti I punya birthday kita kena naik flight. Lepas tu you kena Poso. Ha? Poso. Tak apalah, you dah cakap hari ni birthday wife saya. Kita dapat hadiah daripada AirAsia. First time naik flight ni. Apa perasaan anda? Perasaan dia macam Jauh sikit. perasaan sebab sikit. yalah nanti tak dengar. Perasaan dia teruja, nampak saksikan sendiri kapal terbang tu boleh naik. Dulu tak rasa apa, tapi bila duduk dalam tu baru tahu, oh, engineering works. kita akan mendarat sebentar lagi. Oi, sampai dah. Sila kembali ke tempat duduk. Laju sangat. Baru je naik, nasi tak makan. Tentukan meja anda. Order nasi ni kita tak makan dah. Dan pastikan pintu Laju. telah pun dibuka. Kira Jika anda telah menggunakan oh nak cerita perasaan naik kapal terbang. bidang penerbangan ini, Kita sambung sila pastikan nanti lah. anda telah pun dipadamkan sekarang. Untuk pengetahuan Kosong. Tutup. Mungkin sebab dah malam. Tapi tak ada lah malam kan? 9:27. Kau memang dah tutup weh. Kesiannya. Kita sewa. Lemak Pak Nazim. Makan masak sebab katanya sate jadi kat malam 100%. Ceknah restoran. Panas ha?
Itu sikit lah. Mana? Wow, kapur ni. Makan tak? Roti canai dalam dia tu ada macam roti can kot. Ada rumput. Canai ni. Oh, roti canai. Okey. Ada isi ayam. Kenapa geleng? Bukan fan black pepper. Rasa sangat black pepper dah. Roti canai dan black pepper. Bukan lah black pepper. Ha? Sampai roti canai susu. Apa punya? Tu share. Jom. Ni nasi you apa ke? RM3. 20 lah kot. Ni tak recommended. Tak recommend. Iya boleh. Kan tak recommend. Boleh lah untuk try. Boleh. Sebab tak pernah ada lagi benda ni. Boleh lah mai cari. Sekali je pakai. Roti susu. Oh, tu susu. Lepas tu roti tu apa nama? Black pepper daging. Ayam. Teh tarik satu. Tarik. Milo panas satu. Es. Kopi ais. Ais kosong. Nasi lemak. Panas tu. Serius kah nak jalan jauh? Kat mana? Dekat mana? Ha? Turun lagi. Saham? Alhamdulillah. Turun lagi? Ini hari ni. Dia memang tahu dah kemarin Orang suruh set lah. Dah orang membeli sebab Dividen. Nasib baik lah you jual pagi-pagi. Kalau lah you tak jual tadi, loss lah. Kalau tak jual tadi. Oh, jangan tak tengok. Jual dah. Ha? Kau jual lah ni jadi apa? Tak dapat apa pun. Tak dapat apa. Okay, hold. Tu Malibest Resort tu. Kita masuk kat sini. Ni Malibest Resort. Okay. Kita cari dulu. Tak tahu. Kedai pergi kedai runcit lah. Sebi kaya lah. Toilet Sebi je lah weh. Baby Sebi lah. Toilet pula. Hari ni kita akan naik jet ski.
ski ya. Okey. Mana kata jet ski dengan jet ski jarak ada 7 hingga 10 meter. Bajet kan? Kalau nak daripada payung ni sampai ke chair depan tu. Nah. Bajet nah. 7 hingga 10 meter. Jarak antara satu sama lain. Dia tak boleh dekat tau jet ski. Jet ski bila dekat, bila terlampau dekat ni Intelligent sangat. Intelligent. Oh, ya terlebih. Bukan tak lebih ni yang ni putus. Itu dia tengah ni. Tarik sikit. Tak ada obat. Dia praktikal loh. Dah tak ada. Confident masih belum sampai tamat simak airnya. Mungkin nanti kot. Dia salah first time. Kami ikut abang tu. Pesan cuaca yang baik, insyaAllah. Semoga panjang kami berada di Langkawi, cuaca yang baik ya. Amin. Allah. Itu sampai di Tyson. Oi, tasik dia yang tenang sebab apa? Sebab apa tasik dia tak ada ombak? Sebab tu ada pulau. Kan ombak tenangan. Suami aku diam dia stres sebab aku hinyak sangat. Dia stres ke? Ada, okey. Ini adalah limestone. Cantik. Kalau tengok you live memang cantik lah. Kalau tengok warna lautnya. Lawa. Dia punya batu tu macam tajam. Kalau orang pro, which is bukan kami lah, mereka akan Tapi ini kami tak bagi. bini kan menakut. Kalau orang pro, dia akan masuk celah tu. Wah, insyaAllah one day. Dia adalah time stone. Anda nampak batu-batunya? Ya. Batu dia ada batu macam warna hitam. Macam warna konkrit lah. Pokok. Very nice. Dah habis. Bye-bye. So nice. Laki kami tak boleh cakap bahasa Inggeris campur. Dia cakap Melayu. Okay. Melayu mari tahu, okay. Ni batu, pulau batu. Pulau Timestone, Pulau Batu Masa. Kita berada di Pulau Batu Masa. Timestone. Ni jenis batu yang terbentuk kat pulau tu. Oh, jenis batu. Kami Laki-laki je, hitam. laki cek. Ni laki cek. Dia pemalu kadang-kadang.
dia tak feel tau. Dia pindah naik jet ski ni dia feel lain macam sikit lah. Hampa try lah ambil jet ski. Tapi hampa tak payah bawa. Hampa suruh lelaki hampa bawa. Hampa tak payah bawa. Siapa tak ada lelaki, tunggu ada lelaki tu. Tak tahu lah, boleh lah kalau nak naik perempuan dengan perempuan semua. Aku ni tak berani siapa yang perempuan yang very berani tu. Berani boleh. Apa boleh main dengan orang kawan apa. Start depan. Langsung depan. Benda tu rare. Ya. Hello bapak lah. Bilik. Slow. Relax lah. Abang tu tak ke sana kot. Laki aku dia berdiri pula dah guys. Dia tak tahu bini dia ni duk selawat daripada tadi. Laki aku Jimat minyak, jimat bang. Kita keluar bang. Minyak dah naik ni sekarang. Alhamdulillah. Lawa kan? Ni adalah pulau. Tak tahu kami. Subhanallah. Ini adalah nampak tak? Dia laju, dia stop. Dia tengok immediately. Oi, berhenti. Sebab apa? Sebab ayam. Dia sangat-sangat tinggi. Dan yang penting kita akan rehat kat sini selama sejam. Abang cakap aku tak mau naik bukit tu, tapi abang tu suruh juga. Ni tandanya maksudnya slow. Lebih dah. Naik laju. Ha? Tak jauh. Nampak tak? Jom boleh naik dah kot. Jom. Kalau dia ni laju nak. Kita dah sampai dah yang penting. Okay, entrance dia. Okay, jangan lupa scan My Sejahtera babies. My Sejahtera. Tu. Nak masuk ni kena bayar. RM3 kalau ada IC. Budak-budak RM1. Okey lah. Mandi. Sama dah letih kata. Asyik. Toilet. Toilet. Aku tak naik tangga lagi, kena mengah dah. Subhanallah. Ini depan. Depan. Kasut ni berat tu yang menyebabkan mengah. Letih. Aku tak tahu nak naik macam mana ni saja. Okay, so sampai. Aku tak tahu saya nak naik, jangan sebut lah aku. Kakak ini lift ada tak? Lift tak ada. Jauh lagi.
Slowly sebab kau ikan Bi ikan. Oh my god. Banyak gila. Banyak gila ikan dah. Hah? Jet ski tak apa. Oh bukan jet ski ni. Apa kat? Lembik lutut tapi nak mandi. Is it free? Hah? No lah. Tak payahlah. Sekejap. Duduk sini lah Mek. Ni time lapse. Ada time lapse. Tak pernah terfikir pun nak main. Lagi Pulau Bunting. Sebab tak minat main. Kita main dekat Pulau Bunting tak ada orang. Tak ada kosong. Jumaat tak ada siapa. Mungkin dah nak sekolah ke. Tapi memang kita ambil tarikh last minggu depan dah sekolah ha. Saya tak ada orang. Okey lah. Tunjuklah you pula. Oh nampak. You boleh nampak muka macam mana kan? Ya. Ni. Jom kita rehat. Kita tengah tunggu abang tu ambil boat tok sini. Kami akan naik daripada sini. Ada je restoran tapi harga tak ada. Kita tengok sate RM12. Monyet dapat ya curi. Beras basah.
Sambil minum air nyok pergi pantai. Lihat kedai ni. Satu ni RM10. Roti hotdog 7.